in mm -hmm. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Alhamdulillahil Qaail. Walain Saelthum, layakulna Inna ma kunna nakhud wa nalgab. Kull Abillahi wa ayathi wa rasulhi kun tum taztahzian. Ashhadu an la ilaha illallah wa hdulah sharikalah. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى Ya أيها الذين آمنوا تقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Hadirin Jumaat yang dirahmati Allah sekalian Saya menyeru diri saya sendiri dan juga hadirin Jumaat sekalian Agar kita bersama-sama meningkatkan ketakwaan kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan melaksanakan segala suruhannya dan menjauhi segala menjauhi segala yang ditegahnya. Pada hari yang mulia ini, mimbar Jumaat akan membicarakan khutbah yang bertajuk jangan hina Islam. Muslimin yang berbahagia, musuh-musuh Islam sering menjadikan agama yang suci ini sebagai sebagai sasaran dalam pelbagai bentuk Sindiran dan persepsi yang jauh terpesong Terpesong daripada kebenaran Adalah antara bentuk-bentuk penghinaan yang sering berlaku Fenomena ini disokong oleh perbuatan biadab Umat Islam itu sendiri yang bersikap acuh tidak acuh Terhadap ilmu agama Malah membiarkan diri dalam kejahilan dan ketirisan akhlak. Ada yang sanggup melakukan senda gurau terhadap hukum-hukum Islam, mengolok-olokkan syariat dan peraturan, mempermain-mainkan hukum untuk menghina syariat beragama. Allah berfirman dalam surah Taubah ayat 65 seperti yang dinyatakan di permulaan khutbah tadi membawa maksud dan jika engkau bertanya kepada mereka, yakni tentang ejek-ejekkan itu, tentulah mereka akan menjawab, sesungguhnya kami hanya berbual dan bermain-main. Katakanlah olehmu ya Muhammad, patutkah nama Allah dan ayat-ayatnya, serta rasulnya kamu memperolok-olok dan mengejeknya? Hari ini ada manusia yang suka mempermainkan kalimat Allah. Malah mengeluarkan kenyataan dan pandangan yang bercanggah dengan akhlak dan akidah Islam. Tidak sedarkah mereka dengan kebiadapan sebegini mengundang kemurkaan Allah? Alpakah mereka bahawa tindakan itu amat bertentangan dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala menegaskan melalui firman-Nya dalam surah Al-An'am ayat 70. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ulaikal ladzina ubsilu bima kasabu. Lahum syarabun min wa wa'adabun alimun bima kanu yakfurun. Mereka itulah orang-orang yang dijerumuskan ke dalam azab neraka dengan sebab apa yang telah mereka usahakan bagi mereka disediakan minuman dari air panas yang menggelegak dan azab seksa yang tidak terperi sakitnya disebabkan mereka kufur engkar derhaka semasa hidupnya. Adilin yang berbahagia, Syekh Dr Abdul Karim Zaidan menyatakan bahawa semua perkataan dan perbuatan yang terkandung di dalamnya sebarang penghinaan terhadap Allah, para Rasul, ayat-ayat Al Quran dan peraturan agama Islam adalah membawa kepada murtad. Walaiyahu billah. Syekh Dr Wahbah Al Zuhaili pula. Menegaskan bahawa seorang Muslim yang mencerca atau menghina Allah Subhanahu Wa Taala, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mana mana malaikat atau para nabi yang telah diutuskan dianggap telah kufur engkar derhaka. Keimanan terpelihara dan terbukti dengan cara meletakkan keutamaan ketaatan kepada Allah dan Rasulnya. Ini termasuklah mempertahankan ajaran Islam menghindari sebarang bentuk penghinaan terhadap Islam dan sentiasa memelihara diri daripada sebarang perlakuan yang bertentangan dengan agama. Benarlah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana hadis yang diriwayatkan dari Anas bin Malik radhiyallahu an. Salasun man kunna fihi wajada halawatal iman ayakun Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma wa an yuhibba al mar'a la yuhibbuhu illa lillah wa an yakrah an ya'uda fil kufri kama yakrah an yuqdha fil nar tiga perkara di mana sesiapa yang mempunyainya maka dia akan merasai kemanisan iman seseorang yang menjadikan Allah dan rasulnya sebagai yang paling dicintainya tidak menc tidak mencintai seseorang melainkan kerananya dan membenci untuk kembali ke kufuran sepertimana dia tidak suka untuk dicampakkan ke dalam neraka riwayat Imamul Bukhari dan Imam Muslim muslimin tetamu Allah yang dirahmati sekalian bagaimana yang dikatakan sebagai menghina agama ia boleh berlaku dengan banyak cara antaranya ialah seperti yang pertama perbuatan atau perkataan yang mencerca Allah Subhanahu wa taala menghina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mempersendakan Al-Qur'an. Yang kedua, mempersenda dan meremeh meremehkan sebarang hukum agama yang dinyatakan oleh Al-Qur'an dan Al-Hadis. Yang ketiga, menghina sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam apa jua bentuk. Ini kerana segala apa yang diterima daripada Rasulullah SAW adalah merupakan wahyu. Wahyu Allah Subhanahu wa taala kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam yang mengandungi segala aspek ajaran Islam. Yang keempat enggan melaksanakan hukum Allah yang terkandung dalam Al-Quran dan As-Sunnah. Yang kelima menghina ajaran Islam yang bersifat qat'i ...dengan cara perkataan, komen, ulasan dan tulisan... ...sama ada secara kesemuanya atau salah satu daripadanya. Yang keenam, mempermain-mainkan syiar Islam... ...dan tidak menjaga adab terhadap perlakuan sunnah dalam agama... ...seperti memperlekehkan seruan azan. Muslimin Jumaat yang berbahagia... ...demi mempertahankan kemuliaan Islam ini... Para pemimpin hendaklah sentiasa berperanan dan bersikap tegas berlandaskan nas berlandaskan nas syariat serta peruntukan perundangan negara sebanyak 25 kali perkataan Islam dinyatakan jelas meliputi pelbagai aspek dalam keseluruhan 183 perkara dalam perlembagaan persekutuan ditambah pula dengan sekitar 30 kali perkataan agama dan perkataan syarak yang turut merujuk kepada Islam selaku agama persekutuan yang perlu difahami, dipatuhi dan dipelihara sepanjang masa. Semoga Allah terus menguniakan kekuatan kepada para pemimpin pelbagai peringkat untuk mempertahankan kesucian agama. Negeri Selangor Darul Ehsan amat mengambil berat perkenaan jenayah menghina dan mempermain-mainkan agama Islam. Ingatlah, ingatlah semua menghina agama Islam merupakan suatu kesalahan jenayah syariah di negara di negeri Selangor, Darul Ehsan dan semua negeri lain di Malaysia. Peruntukan-peruntukan yang membabitkan kesalahan ini diletakkan dalam bahagian yang berkaitan dengan kesucian agama Islam dan institusinya. Menghina, menghina agama dalam apa jua cara adalah kesalahan jenayah menurut Enet Jenayah Syariah Negeri Selangor 1995 dan bahagian ketiga kesalahan yang berhubung dengan kesucian agama Islam dan institusinya juga boleh dilihat dalam seksyen 9, 10 dan 11. Peruntukan ini termasuklah kesalahan bagi mana-mana orang yang mempersendakan, menghina, mencemuh dan menyebabkan dipandang hina ayat-ayat Al-Quran dan hal hadis yang apabila disabitkan boleh didenda tidak lebih lima ribu ringgit atau dipenjarakan selama tempoh tidak melebihi tiga tahun atau kedua-duanya. Muslimin yang dikazi Allah. Mengakhiri khutbah Jumaat pada hari ini, member mengemukakan penegasan penegasan pengajaran dan pelan tindakan yang boleh yang boleh kita tekuni amat amati dan diamalkan. Pertama, sesiapa orang Islam, setiap orang Islam berkewajipan untuk menjaga kesucian agama Islam. Yang kedua, setiap muslim jangan sekali-kali mempersenda dan mengambil mudah sebarang hukum agama seperti yang dijelaskan dalam Al-Quran dan Al-Hadis. Yang ketiga, kita hendaklah hormati dan taati sumber perundangan keputusan dan ijma, kias dan fatwa mengenai hukum hakam serta hal ehwal kesejahteraan umat Islam yang dikeluarkan Jabatan Agama Islam Selangor, Jabatan Mufti dan Muzakarah Fatwa Peringkat Kebangsaan. Yang keempat, sentiasalah awasi diri dan ahli keluarga serta masyarakat sekeliling daripada menghina Islam atau mempersendahkan Allah dan Rasulnya kerana termasuk dalam erti kata menyakiti Allah dan Rasulnya. A'udzubillah minasyaitanirrajim. Innal-ladhina yu'zuna allaha wa rasulah la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa'addalahum azaban muhina. Sesungguhnya orang-orang yang melakukan perkara yang tidak diridai Allah dan rasulnya Allah melaknatkan mereka di dunia dan di akhirat dan menyediakan untuk mereka azab seksa yang menghina Suatul Ahzab ayat 57 Barakallahu li walakum fil Qur'anil Azim wa nafa'ani wa iyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatah. انه هو السميع العليم اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم Alhamdulillahilladzi ja'alana minal muslimin wa razaqana minat thayyibat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali wa sahbi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd. Fa ibadallah ittaqullaha Usikum wa iyya Allahi faqad fazal muttaqun Hadirin yang dirahmati Allah sekalian marilah kita sama-sama mengawasi diri dan keluarga kita daripada perbuatan keji dan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala dalam masa yang sama kita terus berdoa agar seluruh negara kita senantiasa dirahmati dan dilindungi daripada segala bentuk ancaman serta penularan wabak Covid-19 untuk itu terimalah dengan baik saranan pihak kerajaan supaya mengambil vaksin dengan mendaftarkan diri ketika melalui kita melalui aplikasi My Sejahtera dan selangkah serta lain-lain cara yang membolehkan kita mendapat suntikan vaksin yang telah disahkan oleh pihak Kementerian Kesihatan Malaysia. Malah kita tidak perlu gusar dan ragu-ragu lagi apabila menerima suntikan tersebut ketika berpuasa di bulan Ramadan ianya telah diperhalusi dan diperbincangkan untuk menetapkan hukum keharusannya melalui musyawarah jawatan kuasa muzakara majlis kebangsaan bagi hal ehwal agama Islam Malaysia kali ke-118 yang bersidang pada 16 hingga 17 Februari 2021 dan mesyuarat jawatan kuasa fatwa Negeri Selangor yang telah bersidang pada 9 Mac 2021. Muslimin yang berbahagia, mudah-mudahan kita tergolong dalam kalangan hamba-hamba Allah yang bersabar ketika menempuh segala penyakit yang men, penyakit yang menimpa, berdisiplin mematuhi prosedur operasi standard, SOP dan tata cara amalan kebiasaan baharu untuk memerangi wabak penyakit COVID-19 demi keselamatan diri serta masyarakat. Qala Allahu Ta'ala, "Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim 'ala sayyidina wa maulana Muhammad." سيد المرسلين وارض اللهم عن اصحابي وقرابتي وازواجي وذرياته اجمعين، اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات اللهم اعز الاسلام والمسلمين واهلك الكبره والمبتدئه والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين وانصرنا على القوم الكافرين اللهم انا نسالك ونتوسل اليك بنبيك الامين ونسالك باسمائك الحسنى وصفاتك العظمى ان تحفظ بعين عنايتك الربانيه وبحفظ وقايتك الصمدانيه جلالة مالكنا المعظم سلطان سلطان إدريس شاء الحاج ابن المرحوم سلطان صلاح الدين عبد العزيز شاء الحاج اللهم أدم العون والهداية والتوفيق والصحة والسلامة منك لولي عدس سلنغون سلطان شرفودين إدريس شاء الحاج في أمن وصلاح وعافية بمنك وكرمك يا ذا الجلال والإكرام اللهم أطل أمرهما مصلحين للموظفين والرعية والبلاد وبلغ مقاصدهما لطريق الهدى والرشاد يا الله قال تهان yang maha berkuasa... kami bersyukur kehadratmu yang telah menguniakan rahmat dan keberkatan kepada negeri ini yang terus sejahtera dan maju. Serta rakyatnya bersatu padu di bawah naungan dan pimpinan Raja kami sebagai ketua agama Islam di negeri ini. Ya Allah, kurniakanlah petunjuk kepada kami untuk mendirikan salat fardu lima waktu secara berjemaah menunaikan zakat melalui lembaga zakat Selangor mewakaf dan menginfakkan harta melalui perbadanan wakaf Selangor dan tabung infak jariah umat Islam Selangor dan kepada anak-anak yatim melalui yayasan Islam Darul Ihsan Allahumma ya dafi'al bala' idfa'anna hadzal waba' wal bala' wal marad والشدائد والمحن بلطفك يا لطيف إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير ربنا هب من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار عباد الله ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزيدكم واسالوه من فضله يعطيكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون الله, أكبر الله, أكبر أشهد أن لا إله أكبر الله